السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الذي نسل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا الذي له ملك السماوات والارض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله صلاه وسلاما على رسول الله وعلى اله وصحبه أجمعين بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد A'udzu billahi minash shaytanir rajim Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra A'indas sidratil muntaha A'indaha jannatul ma'wa Sadaqallahul Azim Suratun Najm Surah yang kelima puluh tiga Juzuk yang dua puluh tujuh Ayat tiga belas sehingga lima belas Mafhumnya dan demi sesungguhnya Nabi Muhammad Telah melihat Rupa paras Jibril yang asli Ya'ni dengan enam ratus sayapnya Di suatu tempat yang lain Iaitulah di sisi Sidratil Muntaha Dan di situlah Nabi Muhammad Telah melihat sebuah syurga Yang bernama Al-Ma'wa Ashabul Kiram Tuan Pengurusi Majlis yang saya hormati Tuan Imam Pengurusi beserta seluruh Ahli-ahli jawatan kuasa masjid Para asatidah Muslimin dan muslimat rahimakumullah di antara perkara asas yang menjadi ko atau menjadi teras daripada peristiwa Isra dan Mi'raj adalah bahawa sesungguhnya akal manusia amat terbatas akal manusia mesti dipandu oleh wahyu ini yang pertama sekali kita mesti pasak di dalam pemikiran kita bahawa Isra dan Mi'raj mengajar kita bahawa akal kita ada had sempadan yang dia boleh fikir ada ketika saat dan suasananya Akal diperintah oleh Allah Untuk menerima sahaja Kerana ada dalilnya Di dalam Al-Quran Ini yang pertama sekali Dan sudah semestinya Kita boleh memahami perkara ini tepat seperti mana yang pernah diungkapkan oleh Sayyidina Ali radhiyallahu anhu di mana Sayyidina Ali pernah berkata kalaulah Islam ini Mahu diukur dengan akal semata-mata Nafsayu kata Sayyidina Ali Terlebih wajar dan terlebih masuk akal Disapu bahagian bawah Khuf Ataupun sepatu musim sejuk yang dipakai di musim sejuk stokin atau kasut musim sejuk ini dipakai dan apabila kita berwudu bila sampai pada nak basuh kaki wa arjulakum ilal ka'bain dalil berwudu ayat 6 al-maidah bila basuh kaki sampai pada kedua buku lali lalu Islam aja oleh kerana musim sejuk syita atau winter maka kita boleh pakai khuf stokin atau kaft musim sejuk ini dan bila nak basuh kaki tak payah buka. Oh, tak payah buka basuh kaki tu sebab sejuk. Nanti bertaut pula kaki jadi kaki itik pula sejuk. Maka buka tak boleh, tak payah. Ambil saja air, sapu belah atas. Ambil air, sapu belah atas. Saidina Ali kata, kalau Islam nak pakai kepala otak Mestilah sapu belah bawah Mestilah ambil air Dan sapu di bahagian bawah Kerana yang pijak tapak Mana ada orang jalan terbalik macam tu Tak ada Dua tapak kita berjalan Maka logik akal kata Ali Ambil air, sapulah bahagian bawah. Bawah itulah yang pijak kapet yang ada kekotoran. Tetapi Islam aja ambil air sapu belah atas. Kenapa? Sebab Rasul suruh. Tu Islam. Sebab Nabi Rasul yang perintahkan. Oh nak main akal tak lepas. Nak main logi akal, mana masuk akal? Tak make sense langsung. Mestilah sapu bahagian bawah. Tak sapu atas. Sebab Nabi aku ajar. Itu Islam. Kita hidup sehari-hari. Ada benda yang kita tak payah nak tengok. Ada benda tak payah nak susah-susah nak tengok betul keadaan ni Tak payah Seperti karen elektrik yang mengalir Cukuplah pakar dia beritahu Ada karennya, ada voltagenya, Ada rintangannya Mengalir Dalil Lampu Kalimantan menyala Pasal ada karen? Tak ada karen Failure, electricity failure, blackout, gelaplah masjid. Itu dalil. Mana dalil karun ada? Kipas berpusing. Kompresor on, tendang, eh, tendang gas. Sejuklah masjid. Off, kita punya switch. Habis matilah kompresor. Tak adalah gas ditendang, tak sejuklah, panahlah. Dalil karen wujud. Ada orang di langgar ni susah payah nak pi korek waya nak pi tengok. Susah payah nak tengok kata membohong dia ni nak tengok jantan ke betina karen tu. Pergilah. Pi wayar waya tu. Tak percaya sangat. Saya belajar engineering elektronik engineering. Sampai habis mengaji, sampai lulus, sampai balik Malaysia, sampai lah tak tengok lagi cara lagu mana rupa macam pondan ke kepala botak ke buntut pungkok tonggek ke tak tahu eh. tak pernah tengok tapi lului elok lah sebab hak pensyarah ajak lagu tu kita ikut sebab dia pakar dia Allahu Akbar tak ada susah-susah nak tengok satgi balik switch off dah balik rumah balik rokok atas motor balik rokok jangan lupa saya kalau kuliah tak sebut rokok oh, saya penin. Oh kena sebut. Tuan-tuan, muslimin muslimat, Isra dan Mi'raj. Suruh main akal ke? Dak. Suruh main akal? Tidak. Itulah keimanan. Itulah sami'na wa ata'na. Itulah beriman kepada ayat-ayat Allah. Ada dalil dia. Suratul Isra ayat pertama itulah dalil Isra. Ada dalil Mi'raj. Saya baca mukadimah tadi 13, 14, 15 surah An-Najmi itulah dalil Isra. Nabi berada di Sidratil Muntaha. Tanyalah siapa pun. Langgak ke, pokok senang ke, gajah mati ke Tanyalah siapa pun Tanya, bang Sidratil Muntaha duduk kat mana bang? Dia mesti angkat jari tunjuk atas Walau dia tak pernah dengar ceramah Israq dan Mi'raj Walau masjid dia tak pernah datang dia semayang di rumah saja. Semayang tepi televisyen dia. Sujuk-sujuk kerah saja. Rupa biji kurma tahun lepas punya tak buang lagi. Dia ada tepi TV. Semayang celah televisyen. Bukan nak main masjid. Pitanya dia. Mana sidratil muntah. Dia tak cakap banyak. Dia angkat jari dia tunjuk atas. Kalau kita tanya mana Sidratil Muntaha dia jawab lan dekat lana bulu ditangkap dia. Confirm terlepas Tanjung Rambutan gila. Tak pun keluar pada tampui. Eh. Tak sihat lah tu. Mental problem lah tu. Mental block lah tu. Semua kita tahu Sidratil Muntaha je tu dia di atas. Tak tolak lagi Israq dan Mi'raj. Kapi jawab dia. Dengan dalil Dengan nas yang terang dan nyata Maka pengajaran pertama ialah Akal mesti dipandu oleh wahyu Ada benda akal boleh fikir Ada benda akal boleh fikir Dan arahkan panca indera yang lain untuk melihatnya seperti mata dan sebagainya tangan memegangnya tetapi ada benda akal Allah perintahkan terima terus antaranya Isra dan Mi'raj persoalan samiyat ghaibiyat itu yang pertama mesti pasak dulu bahawa Islam bukan nak main akal Islam atas wahyu yang kedua konsep penghambaan Allahu akbar Tidak ada jawatan yang paling mulia bagi saya tuan-tuan muslimat melainkan jawatan kita kita adalah hamba kepada Allah Aku ni hamba kepada Allah Itulah posisi jawatan yang paling mulia sekali Menjadi hamba Allah Subhanahu wa ta'ala Allah tidak menyebut Subhanalladzi asra habibihi Maha suci Allah yang menjalankan kekasihnya. Boleh saja. Sebab yang dijalankan itu kekasih dia. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tidak menyebut asra rasulih yang menjalankan rasulnya. Boleh saja. Sudahlah rasul penutup segala nabi-nabi dan rasul-rasul. nabi nabi dan rasul rasul Mulionya Nabi Tetapi Allah menyebut Asra bi abdihi Konsep penghambaan Allah yang menjalankan hambanya Walau dia rasul Walau dia kekasih Allah Walau dia insan yang hebat Tetapi Allah tetap memanggil Rasulnya dengan pangkatnya yaitu hamba. Kita tiap kali kalau khutib khutbah. Kita dahulukan hamba daripada Rasul. Wa ashadu an la ilaha illallah kata khutib. Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Ulama bahas ni. Didahulukan hamba dari rasul. Boleh je kalau kita nak sebut rasuluhu wa abduh. Tapi tidak diletak hamba terlebih dahulu. Abduhu wa rasuluh hamba dan rasulnya. Hamba dulu baru rasul nak tunjuk apa tingginya pangkat nilai kita ni hamba Allah dah bila kita jadi hamba Allah tentulah kita kena faham sifat-sifat hamba Allah itu dalam Quran macam-macam jenis manusia ada yang menjadi hamba syaitan ada yang menjadi hamba kepada nafsunya. Ada yang menjadi hamba kepada dunia. Ada yang menjadi hamba kepada harta dan wang ringgit. Di dalam Al-Quran, Allah didik kita, jadilah Ibadur Rahman. Yang ni kalau saya hurai, Memang panjang ya Allah ya Karim Saya sebut ayat dan surah Tuan-tuan muslimat tolong rojok sendiri Poinnya Kita mesti jadi Ibadur Rahman Hamba kepada Allah yang maha pemurah Dan hamba kepada Allah ini Dia ada sifat-sifat dia Baik Sifat-sifat dia tu Tuan-tuan muslimat buka pada juzuk sembilan belas pada surah nama dia Al-Furqan Surah nombor dua puluh lima selepas An-Nur Juzuk sembilan belas, tuan-tuan muslimat lihat bermula ayat enam puluh tiga Start ayat 63 sampai habis 77. Allah Taala cerita sifat-sifat hamba dia, sifat rahman yang Allah jemput masuk ke dalam syurga. Ya start ayat 63 Wa ibadur rahmanil ladhina yamshuna ala al-ardi hawna Wa iza khatabahumul jahiluna Qalu salama Allahu Akbar Start pada situ Start daripada ayat 63 surah Al-Furqan Start daripada situ Sampai habis Itulah sifat dan ciri hamba-hamba Allah yang Allah kasih wa ibadur rahman Allahu akbar satu-satunya masjid dalam dunia yang saya pernah ceramah sebuah ayat je dia keluar kat belakang tahniah kagum saya saya kuliah sampai di kucing kuliah bulanan sampai di kucing tak ada lagi hak ni hak dah geng sokok tu ramai Ni kira canggih lah Terima kasih tahniah Supaya jemaah boleh rojok Dan kalau saya tersilap perbetulkan Tapi insya Allah tak silap Allahu Akbar Allah Ta'ala Ajar kita Mu nak jadi hamba aku tu dia Start 63 Al-Furqan Sampai habis Itulah sifat-sifat Ibadur Rahman Tuan-tuan muslimat baca sendiri, hadamkan sendiri, tengok tafsir dan letakkan diri kita dalam tu. Cuma saya nak sebut satu aja. Allazina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Ulaikal ladzina hadahumullah wa ulaiikahum ulul albab surah az-zumar ayat 18 nah saya nak ambil yang tu lah nak kait dengan hamba al-furqan tu panjang tuan-tuan muslimin muslimat tengok surah az-zumar surah nombor 39 selepas surah sad sebelum surah ghafir ayat berapa 18 Allah taala sebut allazina yastami'unal qawla saya nak sebut yang ni aja iaitu ciri hamba Allah yang Allah sayang Allah kasih apa sifat dia allazina yastami'unal qawla adalah mereka mereka itu yastami'un alqaul suka mendengar perkataan nasihat yang baik telinga ni guna sungguh dengar perkataan yang baik dengar nasihat ucapan-ucapan yang baik Allahu akbar suka suka ceramah suka dengar nasihat suka dengar perkara-perkara baik. Lepas tu, bila dia dengar, dia tak duduk diam. Bukan dia dengar saja, balik-balik, balik rokok, lena. Tak berubah juga. Dah, Apa dia buat? Ayat 18, Az-Zumar. Fayat tabi'una ahsanah. Dia akan ikut Hak mana baik yang dia dengar tadi Dia ikut Yang tu Allah hendak Jangan duk dengar saja Banyak dah kita dengar Tapi banyak mana yang kita dah ikut ha, Allah hendak Fayat <tuh> tabi'una ahsana Lalu orang ni Ulaikan ladhina hadahumullah Jenih ni adalah jenih manusia Hadahumullah yang Allah beri mereka hidayah dan petunjuk. Allah tutup ayat 18 Az-Zumar kata Allah mereka itu ulul albab. Wa ulaika hum ulul albab dan mereka itu adalah golongan ulul albab. Kalau ulul albab Dia beza dengan Ahmad albab <laughs> Hak tu pirumli Ulul albab ni senang cerita beginilah Orang yang memaksimalkan penggunaan akal fikirannya untuk mengenali Allah. Baik itu tuan-tuan tengok. Eh? Bila Allah sebut pada juzuh empat, Ali Imran Ayat berapa? 190 atau 191 Ayat yang biasa tu Imam baca Inna fi khalqis samawati wal ard Wa akhtila fi layli wal nahari La ayatil li ulil albab Allahu Akbar Allah kata sesungguhnya pada penciptaan langit bumi dan silih berganti malam dan siang waktila fil laili wan nahar la ayatil li ulil albab semua tu tanda-tanda kebesaran Allah bagi golongan ulul albab dia tengok langit Allah dia kata bukan main-main langit ni Allah Ta'ala buat. Dia tengok bumi. Dia tengok silih berganti siang dan malam. Bukan sekadar tengok. Dia berfikir. Maka sebab itu, bila kita patah balik ayat 18 Az-Zumar tadi, Allah meletakkan mereka sebagai ulul albab, iaitu mereka yang mendengar benda yang baik, kemudian ikut. Itu orang cerdik. Ha, oh, tu dia duduk. Tu yang ke berapa? 3, 4. Yang keempat. Tuan-tuan muslimin muslimat. Perhati teng. Allah Subhanahu wa taala. Boleh saja memulakan Isra daripada bukit Safa Sampai ke Jabal Nur, Gua Hirak yang kita panjat tu. Sampai situ Allah angkat Nabi ke Sidratil Muntaha. Boleh kan? Eh? Atau daripada Bukit Sofa, Allah hantar Nabi ke Jabal Sur. Daripada Jabal Sur, angkat Nabi ke Sidratil Muntaha. Boleh? Sebab Allah, Fa'alul lima yurid. Allah buat apa dia tak Tetapi Allah Ta'ala sebut Yang dibahas oleh almarhum ad doktur Mutawali Sha'rawi Al-Hassani Ulama Al-Azhar Yang berketurunan Sayyidina Hasan radhiyallahu anhu Telah pun meninggal dunia dia Almarhum ad doktur Syekh Mutawali Syarawi Al-Hassani dia menyebut Allah memulakan perjalanan Isra minal Haram. Pak Arab biasalah dia tak sebut Masjidil Haram. Dia dah biasa dengan Haram. Bila Haram tu makna Masjidil Haram lah. Itu adat orang Arab. Itu kan biasa kita kena dekat Tanaim kan bila kita buat umrah. Bila kita ambil miqat di Tanaim kita solat sunat tahiyatul masjid sunat sunat eh, solat solat sunat ihram eh kemudian kita solat sunat tahiyatul masjid kemudian kita niat nawaitul umrah wa ahram tu biha kita pun niat umrah bergerak keluar dari masjid tanaim cu tengok di luar masjid tu kan pak arab pak arab driver van driver taksi kan kan dia jerit dekat kita sambil dia pegang tasbih kan haram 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 Kan lalu kita pun terperanjat haram apa pula dah. Kan? Dok ingat jalan dengan bukan mahram ke, bini kita duk sebelah haram apanya? Haram, haram dia jerekah tu. Mula anak murid yang first timer dia cari kita lah. Ustaz, haram apa dia? Saya tahu haram jadah aja ustaz. Hak jenis anak murid loya buruk. Haram tu masjidil haram lah bang Kita kata kat dia Iaitu dia panggil kita Hang naiklah van aku, teksi aku Aku bawa lah hang pi masjidil haram Adik pak haram aja Dengan kita terperanjat tu budaya Arab Allah memulakan Isra Minal masjid Ilal masjid Minal haram Ilal aqsa. Minal Aqsa ila Sidratil Muntaha. Allah tidak mulakan bukit ke bukit tetapi Allah mulakan daripada masjid dan habis perjalanan Isra di masjid dengan suatu pengajaran yang cukup besar oleh kerana Isra ini perjalanan bumi ke bumi. Mula masjid habis masjid. Itulah simbolik perjalanan hidup manusia. Maka hidup manusia, tuan-tuan, muslimin, muslimat, jangan pisah diri dengan rumah Allah. Jangan pisah diri dengan masjid. Jangan pisah diri dengan program-program masjid. Jangan. Jangan. Sebab Isra' mula masjid, habis masjid. Satu simbolik perjalanan hidup kita yang tak boleh kita pisah dengan masjid. Solat berjamaah di masjid. Especially muslimin. Lelaki. Muslimat, Nabi kata, solatnya yang paling baik di rumah. Namun kalau muslimat ke masjid, dengar kuliah dengan suami dia, dengan wanita yang siqah, yang boleh dipercayai mengelakkan fitnah tak apa dia boleh datang tak salah sekali sekala dia datang kuliah subuh kuliah maghrib boleh dengan syarat ada mahramnya kok jiran dia ke perempuan-perempuan siqah yang boleh dipercayai untuk mengelakkan timbulnya fitnah kecualilah dia dalam iddah itu cerita lain kita ni lelaki. Kena mulazamah. Kena melazimkan diri solat berjamaah di masjid. Kita lelaki. Ni bini pi masjid laki semayang celah meja kat dapur. Apa lagu tu perangai. Bini datang semayang subuh, semayang maghrib, semayang isyak. Laki tak main pun. Balik rokok tak habis-habis. Allah perangai apa lagi Masjid jangan tinggal Termasuk kata ulama Madrasah, musolla, surau Pun termasuk bawah tu Bila ulama bahas Orang yang muallakum fil masajid Bila Nabi kata Orang yang hatinya tertarik ke masjid Orang yang hatinya melekat ke masjid Iaitulah tujuh golongan manusia yang bakal duduk di bawah naungan arash Allah pada hari kiamat antaranya kata Nabi ialah mereka yang hatinya muallak muallak tuan-tuan biasa dengar kalimah alaqah alaqah seketul darah muallak melekat alaqah saya tertarik dengan kupasan Profesor Emeritus James E. Mo daripada Toronto University di dalam bukunya The Giving Birth bagaimana dia menghuraikan makna alaqah Allahu Akbar dia kata alaqah itu adalah something that stick to the wall sesuatu yang melekat di dinding ya, macam jam tu kita boleh kata alaqah dia kaji bahasa Arab Profesor James Imo Saya ada buku dia The Giving Birth Tempat itu Cerita bayi dalam kandungan ibu Bagaimana Allah cipta Cuma saya tak pasti Apakah Profesor James Imo Memeluk Islam atau tidak Saya tak pasti Tapi itu kajian dia Dia kata alaqah ni Sesuatu yang melekat di dinding Dan betullah Waktu kita stage alaqah Kita hanya melekat di dinding rahim ibu kita. Melekat itu ya. So chances of miscarry, peluang untuk keguguran adalah 90%. 90%. Melekat eh ya. itu aja. Allahuakbar akbar. Itu makna muallaq alaqah kata Profesor James Imo. Balik pada hadis. Nabi kata muallaqum fil masajid. Orang yang hati dia muallaq alaqah. Orang yang hati dia melekat ke masjid. Habis isyak saat lagi kita balik, otak set dah. Subuh aku kena main. Habis subuh balik kena roti canai banjir dengan roti canai sarang burung. Tiba. Balik rokok, dua rokok mesti dua. Saya pagi breakfast, futur. Balik-balik tu otak mesti zohor sahagi aku mesti main. Hati itu melekat ke masjid. Habis Zuhur satgi habaq dah Isyak, Asar aku mesti mai solat berjemaah. Ulama kata, orang ini akan bernaung di bawah naungan Arasy Allah. Termasuk kata ulama, orang yang melazimi solat berjemaah di surau, di musola, di madrasah pun masuk bawah ni kata ulama. Yang penting menjaga solat berjemaah. Sebab itu mula masjid Habisnya masjid Itulah hidup kita Jangan pisah dengan masjid Berlaku kematian Empat nak cari siapa? Orang masjid Empat jangan berlagak Bukan tuan-tuan Ni di Zimbabwe Timur Berlaku kematian Tu imam pun dia tak kenal Ini berlaku bukan benda bohong Ni cerita benar Pengalaman kita Tok imam tak kenai Tok bilai tak kenai Masjid tak pernah pergi Hidup jauh dengan masjid Rokok gudang garam tu dia hisap Pengalaman bukan saya cakap bohong Allah Manusia jenis apa kita pun tak faham Masjid tak pernah ambil peduli Sampai ditanya pada dia Maaf sebut Ditanya pada dia Waktu bini dia meninggal Meninggal bini dia Ditanya pada dia kiblat arah mana ni kiblat pun tak tahu Astaghfirullahalazim Perangai apa apa ni kiblat dalam rumah sendiri pun tak tahu Hmm, tuan jawab agak-agak dia semayang Dia jawab sendiri lah kiblat masjid ke surau ke lain lah. Kita ada smartphone tak apa. Kita boleh cek. Masuk-masuk belah mana. Tak tahu. Tapi selalu kita boleh tahu lah. Tengok mihrab. Ada mihrab. tu guna mihrab. Bila ada mihrab. Kita tahu dah itu kiblat. Di rumah sendiri. Tak tahu kiblat. Hmm. Nang boti nang kui boti kui lah jawab dia. Hantu pun bukan. Orang pun bukan. Mampu eh. Allah perangai manusia akhir zaman. Nombor 5. Kenapa?